Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan mana cium mata? Salam sejahtera, selamat malam. Cium mata. Kejap, cium mata. Saya nak ambil cium mata saja. Ya. Okay, sorry. Tak sampai seminit. Hari ni kita akan continue kita punya chapter equilibrium of equation of equilibrium ataupun equilibrium of rigid body. Equilibrium of rigid body. Pada minggu yang sudah, minggu lepas, hari Rabu, saya dah cover pasal equilibrium of rigid body in 2D, okay? In 2D. 2D. Dan hari ini kita akan cover pasal equilibrium of rigid body in 3D. Okey. 2D and 3D tak perlu jelaskan kot, semua orang tahu kan. Kalau 2D, masalah yang kita akan face ialah dia ada paksi X dan Y. Kan? Tapi bila 3D, dia ada tiga paksi lah. So, katilah sini X, Y dan sini Z. Selalunya pointing upward tu selalunya memang Z lah. X, Y dan Z. Lagi satu, apa yang saya nak bagi tahu, untuk yang minggu lepas 2D tu kan, yang 2D, dia kebanyakannya problem yang kita face ialah 3D lah. Yang 2D ni lebih kepada more to simplify problem. You nampak problem tu dalam 3D. Kan, yang kita nampak ni semua ni problem kat luar ni. Cuma awak nampak pintu. Awak nampak pen awak tu. Macam mana awak pegang tu kan. Di dalam awak pegang pen tu. Tu di dalam static lah. Static. Tapi dia ialah 3D. Tapi bila awak try to translate in the easiest way, you can translate it in 2D, either in 2D or 3D. Okay, on 2D selalunya apa-apa problem dalam 3D disimplify kepada 2D, so you can simplify it in the easiest way, macam yang minggu lepas saya ajar awak. Kalau dalam 3D ni, you simplify kan dia juga, tapi nya you lebih consider more forces and couple moment yang terlibat dalam satu-satu sistem tersebut. Okay, untuk hari ini kita akan cover pasal 3D. Kalau nampak satu-satu problem dalam bentuk 3D, you kena selesaikan dia dalam 3D lah. Sebagai contoh, ini ialah objektif kita hari ini. Nanti saya tunjuk contoh dia. Inilah kita punya objektif untuk hari ini. Harapannya saya boleh habiskan sebab kita hanya ada 25 slide saja. 3D, topik untuk hari ini ialah 3D for free body diagrams, kemudian equilibrium equation, constraint and statistical determinancy. Okay, today objective, student will be able to identify support reaction in 3D and draw a free body diagram. Okay, yang minggu lepas pun kita dah belajar. Identify support reaction in 2D. Kemudian kita dah belajar macam mana nak draw free body diagram pun juga. Okay. Minggu lepas juga kita dah belajar pasal equation of equilibrium untuk 2D lah. Dan hari ni ialah untuk 3D. Okay. In class activities. Sebabkan kita asynchronous, maksudnya kelas tidak jalan selari, awak boleh tengok video bila-bila masa saja. So inilah class activities lah, sepatutnya dia synchronous lah. Bila reading quiz, saya boleh ada two way communication, saya boleh tanya awak, awak boleh tanya saya kan, awak boleh argue saya, macam-macam lah.
sebab dia two way communication. Bila tak synchronous macam ni, dia one way lah. Saya bagi tahu awak, later on awak tengok video, baru awak respon kat saya. Two way juga tapi lambat lah. Okay. So in class activities, kita akan ada satu reading quiz, kemudian ada kita memahami tentang application, kemudian kita akan memahami tentang spot reaction in 3D. Kita dah belajarkan spot reaction in 2D. Kemudian kita akan belajar pasal equation of equilibrium. Kemudian kita ada concept quiz. Kemudian ada group problem solving. Dan lastly, attention quiz. Kalau awak nampak tu ada highlight warna green, spot reaction in 3D and equation of equilibrium. Itu sebenarnya main kita, apa yang kita nak belajar pada hari ini. Okay, kita start daripada reading quiz. Kalau awak baca-baca chapter equilibrium of rigid body, awak baca, nanti awak akan temui lah macam mana nak jawab soalan ni. Okay, soalan nombor satu. If I can read to you, the support prevent rotation of body about an axis, then the support exert a blank on the body about that axis. Okay, if a support prevent rotation of a body about an axis, then the support exert a blank. Apa? A, couple moment. B, force. C, both A and B. And D, none of the above. Depan dia ialah, later kita akan tahu apa. Saya tak nak jawab sekarang. Kemudian nombor dua, when doing a 3D problem analysis, you have blank scalar equation of equilibrium. Okay, you have blank scalar equation of equilibrium. Kalau dalam 2D, you akan selesaikan berapa? Equation of equilibrium. Kalau 3D, dia tanya kat sini, kalau 3D ada berapa equation of equilibrium you kena selesaikan. Tapi disebabkan disebabkan awak dah belajar tentang 2D problem analysis, berapa equation of equilibrium. So yang ni saya beritahu kejap lagi. Yang pasal 3D ni nanti you boleh tengok later on lah, bila kita akan continue ke next slide. Okay, untuk 2D sebagai reference awak, sebab semua dah belajar kan, mungkin terlupa sebab kita belajar minggu lepas. Kalau kita belajar tadi, tahu dah lah, ingat dah lah. So 2D, summation of fx, summation of fy sama dengan kosong. Right. Kemudian summation of moment sama dengan kosong. So ada berapa? 3. Untuk 2D lah, 2D. Untuk 6D, untuk 3D, kita akan ketemui kejap lagi. Seterusnya, dalam application, kenapa kita nak belajar benda ni? Kan? Kita dah belajar tentang 2D, static dia macam mana. Kemudian kita nak belajar tentang 3D, static. Apa kelebihan dia kita nak belajar. So dalam apa yang kita nak belajar ni, application dia kita boleh lebih mudah lah. Sebagai contoh, awak tengok kat sini, ball and socket joint. Ni ball, ni socket. Dia boleh move freely. Ball and socket joint. Yang ini journal bearing. Ni bearing, dalam ni ada bearing. Bearing. Ni shaft lah ni, shaft. Sini pun ada bearing. Ni dia punya holder dia. Kita panggil dia journal bearing. Often used in mechanical system to design the joint or bearing. To design a joint or bearing. Nak design joint ni dengan bearing ni. The support reaction at this joint and the load must be determined. Okay. Kenapa cakap macam tu? Sebagai contoh. To the tie rod from point A
Awak nampak sini, ni ada satu macam foyer tu. Ada bangsal ni. Kan? Kemudian dia ada, sorry, ada reaction, ada support lah kat sini. Support 3 point support. Kemudian ditambah lagi satu point kat sini. Sebab dia panjang kan. Okay, the tie rod from point A is used to support the overhang at the entrance of the building. Ini overhang ni lah. Kemudian it is pin connected to the wall at A. A. Okay, to the center. Dekat B lah. Center of ni, benda ni, bangsal ni. Kemudian if A is moved to lower position, move to lower position, will the force in the rod change or remain the same? Question mark. By making such a change without understanding if there is change in forces, failure might be called. Okay? Kalau awak tak kira berapa forces yang diperlukan kat sini, berapa tension cable ni diperlukan, disebabkan orang dalam building ni, dia nampak kabel ni kan, dia cakap tak cantik lah kan, dia mengganggu penglihatan lah. So dicadangkan dekat kontraktor turunkan ke point D. So kita orang boleh, orang-orang dalam office ni lah, boleh nampak pemandangan tu lebih luas tanpa halangan dengan kabel tu. So kalau kabel tu hanya di move saja, gunakan kabel yang sama kemudian di move saja tempat D, kebarang kalian bangsal ni, boleh saya cakap bangsal, overhang ni, dia akan jatuh. Sebab force ataupun tension kabel ni tak sesuai dengan point D. Okay? Sebab tu kita kena belajar tentang 3D. 3D. Kalau dah belajar pasal 2D, bolehlah letak dekat bridge dan lain-lain. Tapi ni kita cerita pasal 3D. Dia cross between axis. Awak punya support tu cross between axis. Kalau dia crop dia macam ni, jangan awak nampak dia 2D macam ni kan. Okey lah. Okey lah macam ni. Aha, ni 2D lah. Ni A, B. Kemudian ada tension kat atas ini C. 2D lah. Satu line. Ni masalahnya, dia macam ni, sengit. Ha. So, you kalau sengit macam ni, you kena selesaikan ni dalam 3D. You tak boleh selesaikan ni dalam 2D. Okay? Make sense? Right? Seterusnya, pernah nampak yang ni? The crane. Crane ni selalunya dekat kedai-kedai kereta lah. Dekat kedai kereta. The crane which weighed 175 Newton is supporting oil drum. Ni oil drum. Yang ni crane ni. Crane ni berat dia 1750 Newton. How do you determine the largest oil drum weight that can crane can support without overturning? Apa berat oil drum ni maksimum dia sampai crane ni tak terpusing? Kalau dia boleh angkat macam ni, stable, maksudnya dia dalam keadaan statik. Okay, stable lah. So dari situ, kalau awak belajar hari ni, cuba exercise, so you can solve a lot of things. You nak naikkan, you nak naikkan air dari perigi. Mana ada orang pakai perigi kan? Contoh, sebab contoh. Naikkan air daripada perigi. Kan? Puli yang kat atas tu ada tension cable. So, dari tension cable tu, awak boleh kira sebenarnya. Berapa force sebenarnya yang awak perlukan supaya tension cable tu tak putus bila awak tarik air dari perigi. Aha, tu contoh yang you boleh buat. Kalau awak buat soalan-soalan dalam buku teks kita, ada banyak. So, you akan lebih mahir lah nanti. Okay. Seterusnya, support reaction in 3D. Support reaction in 3D. Kita dah tahu support reaction in 2D. Kalau dia pin, kalau dia pin macam ni, dia ada satu force
kalau dia fix, fix, dia akan create two force. Ni FBD dia. Dia akan create two force dan satu moment. Okay, ni 2D. Sekarang ni kita cerita pasal 3D. Kita cerita pasal 3D. 3D tak sama dengan 2D. Okay, untuk smooth surface, awak nampak ni satu batang macam ni. Awak macam kaki kerusi itulah, kaki kerusi. Kalau surface awak tu betul-betul smooth, tak ada friction, tak kasar lah, tak rough. So support reaction yang terhasil daripada kaki kerusi awak ialah hanya satu saja, F, force. Okay. Dan single journal bearing macam ni, single journal bearing. Kita pergi 4 dulu kot, sepatutnya daripada sebelum 5. Bolehlah mana-mana dulu kan. So you ada shaft, shaft, kemudian ada bearing, dia hold macam tu. So dia akan wujudkan dua moment, dua moment dan dan dua force. Awak tengok arah moment dengan force dia. Kalau you punya, you punya journal arah sini, journal arah sini, journal bearing tu arah sini, kemudian you punya shaft arah sini, you lihat kat sini betul-betul, dia tak boleh pergi naik ke atas. So dia constrain force FX. Dia tak boleh pergi ke sini. Ada force lagi kat sini, FY. Saya letak FY lah eh. Sini FY. Saya assume ini Z, X, Y. So dia tak boleh moving ke sini. So ada force. Dia tak boleh moving ke atas. Ada force. Dia tak boleh bergerak pada X axis. So ada moment, MX. Dia tak boleh bergerak pada Y axis. Ada moment, moment pada Y. Tu kalau paksi saya buat macam ni lah. Kalau paksi awak yang sentiasa Z ke atas dan X, Y macam tu, so you kena write it perfectly lah. So kalau bearing you, dia yang tak adanya ialah pada arah shaft tu. Okay, simple rule of thumb, simple rule of thumb. Kalau nak tahu ada bearing kat situ, so pada arah shaft selalunya moment tak ada, moment tak ada, force pun tak ada. Okay, yang lain ada, sini ada, sini ada. Right, itu single general bearing. Untuk ball socket, ball and socket macam tadi lah, universal joint. Dia ada socket, dia ada socket ni bawah ni, kemudian dia ada ball yang memegang dia tu. So you akan create tiga forces reaction yang terhasil daripada tu. Tiga forces, FX, FY dan FZ. Kalau ada single hinge macam engsel dekat pintu-pintu tu, dia ada kesemua forces terhasil, mesti ada semua forces. Kemudian hanya ada satu moment saja yang tiada, itu pun pada arah slider tu. Slider ni, slider awak ni, slider ni, ha, moment arah situ je yang tak ada, selebihnya semua ada. Clear yang tu, semua clear. Kalau awak buka buku, buka buku, awak akan nampak lebih banyak lagi situasi-situasi yang di mana awak perlu tahu sebelum awak nak buat calculation kan. Nak buat calculation awak kena tahu sifat-sifat reaction pada pada support-support yang ada. Sebagai contoh, aha, so kalau awak nampak sini, a few example I shown above, other support reaction are given in your textbook pada table 5.2. As a general rule, if a support prevent translation of body in a given direction, then a reaction force acting in the opposite direction is developed under body. Kan, macam ni lah. Single journal collar ni, single journal bearing, sorry, single journal bearing, dia prevent moment pada arah sini. Betul, dia prevent moment pada arah sini, kemudian dia prevent moment pada arah
sini. Ha, so dia ada lah kat situ arah tu. Tapi dia tak prevent moment pada arah sini. Ini maksud dia. Dia mesti acting opposite direction. Kalau dia ada shaft ni ada satu ricihan ataupun satu tok yang menyebabkan dia berputar ke arah sana. So you akan buat moment terbaliklah. Betul. Dia akan try to pusing daripada ni tapi ada restriction moment yang mengekalkan dia jadi static. So dia mesti kena opposite direction lah. That's the one. And similarly, if rotation is prevented, a couple moment is exerted on the body by support. Terus, terusnya, important note, a single bearing or hinge can prevent rotation by providing a resistive couple moment. However, it is usually preferred to use two or more properly aligned bearing or hinge. Kan? Thus, in these cases, only forces reaction are generated and there are no moment reaction created. Okay? Nak betul-betul dibagi tahu kat sini kalau kita betul-betul nak design satu sistem ataupun kita nak design apa-apa lah. Nak design hanger ke kan, waktu hujan contoh, waktu hujan awak design hanger, waktu hujan dia masuk ke dalam, kemudian waktu panas dia keluar kan. Bila awak nak design satu-satu macam tu, awak kena study punya reaction dia, reaction support dia macam mana, reaction support dia selalunya sepatutnya. Kalau awak nak design sesuatu, reaction support dia mestilah semuanya known, bukan unknown. Okay? Sebagai contoh kat sini. A single bearing or hinge can prevent rotation. A single bearing macam ni, can prevent rotation. Betul. Dia boleh prevent rotation pada arah sini. Dan arah sini. Tapi, Bila awak buat macam ni, kalau ada daya luar yang terkena, contoh ada daya luar kat sini terkena pada awak punya sistem, macam mana? Dia dah start rosak. So make sure bila awak design satu sistem, dia kena ada resistive, dia tahan lah daripada daya-daya luar tu. Kadang-kadang kita design satu sistem tak perlu pun kita input daripada daya-daya luar. Sebagai contoh apa eh? Tapi semuanya kena ada. Semuanya kena ada. Ni adalah cerita-cerita dia lah. Kan? Daripada hinge yang ni, satu hinge, satu roller macam ni, kemudian ada daya 400 Newton. Okey. Dia mesti ada created moment. Yang sini dia akan dia akan satu force arah ke sini, dia akan menyebabkan rotation pada moment X dan Y. Tapi kat sini kalau awak pakai hinge, dia boleh berputar. So dia ada masalah lah kat sini. Right? Yang tu clear? Clear. Kan senang saya ajar macam ni, tak ada orang jawab. Okay, equation of equilibrium. As stated earlier, when the body is equilibrium, the net force and the net moment equal zero. So summation of F equal to zero and summation of MO pada titik O ialah zero. So kalau kita combine summation of FX ada 3 axis, summation of moment pada ada 3 axis, total ada 6 lah. So jawapan saya tadi, bukan jawapan, jawapan yang mula-mula dalam kelas kita tadi, ada 6 lah. Okay, ada 6 forces. Bukan 6 forces, ada 6 equilibrium
equation of equilibrium, EOE. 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 The moment equation can be mean about any point, usually. Yang ni not besar ni. Not besar. Kalau awak nak selesaikan satu-satu masalah. Not besar. The moment equation can be determined about any point. Boleh awak nak cari moment equation pada mana-mana point. Tapi selalunya, choosing the point where the maximum number of unknown forces are present simplify the solution. Kalau awak nampak satu-satu soalan tu, sebagai contoh, ada bar kat sini, ni axis y z, ada bar lah sini, tak nampak lah pula, tak kisahlah, ada support reaction, macam mana nak lukis, yang ni lah. Kemudian contohnya lah, ini dah jadi FBD lah, awak nampak ada moment di titik sini banyak, forces pun banyak juga arah sini. So, point kat sini yang paling penting sekali, awak jadikan dia sebagai titik moment. Nak cari equation tu, titik of moment. Kalau awak cari kat sini, masalah lah. Contoh awak cari point kat sini. Bagi contoh, ni ada bar ni kan. Awak cari point kat sini. Wah, masalah awak. Ada banyak forces yang terlibat, ada moment lagi awak nak include. Kalau awak selesaikan kat sini, moment tu dia boleh terbuang, terhindar daripada pengiraan awak. Okay? Tak apa. Nanti, by the time awak nampak macam mana nak selesaikan problem ni, awak tahulah di mana pentingnya. Ni. Note ni. Okay? Kemudian, constraint and statistical determinacy. Redundant constraint. When a body has the more support, when a body, ni body ni, has more support than necessary to hold it in equilibrium, it becomes statically indeterminate. Statically indeterminate. Kalau sini, sini lah, dia tunjuk. Ni dah jadi FBD kan, ni ideal kan. Awak lihat kat sini, satu fix. Satu bearing journal. Jadi macam ni lah. So, bila banyak sangat support, sini fix kan, unnecessary lah. Kemudian ada journal pula kat sini, journal bearing. Kalau you kira-kira-kira, dia ada yang tertinggal, ada yang you tak boleh jumpa pun, nilai-nilai unknown ni. So kita panggil dia statically indeterminate. You tak boleh jumpa pun berapa nilai X atau Y tersebut, force, reaction force yang terhasil daripada tu. So, statically indeterminate structure used in practice. Why or why not? Ni soalan dia. Adakah awak nampak satu-satu sistem, structure dan lain-lain tu, adakah dia dipraktis? Maksud saya, dia statically indeterminate. Kenapa tidak? Adakah ya ataupun tidak? Kenapa tidak? Adakah praktis gunakan ataupun kenapa tidak? Kalau digunakan, sebab apa? Kalau tak digunakan, kenapa? Tu argue lah kepada engineering student lah sepatutnya. Argument. Sebagai contoh, ada improper constraint kat sini. Improper constraint. Awak buat satu sistem. Ni rigid ataupun body awak. Awak nak dia dalam static. Maksudnya dia sentiasa static lah. Tak bergerak lah. Ada P kat sini. Kemudian, dekat hujung A dan B ni, awak letak dia sebagai ball and socket joint. A dekat B pun sama, ball and socket joint. So awak buat FBD dia jadi macam ni lah. AX, AY and Z, BX, BY and BZ. Kalau awak lihat betul-betul, tak ada pun yang prevent dia daripada rotation kat sini.
P ni akan menyebabkan satu rotation lah. Arah sini. P akan bergerak arah sini. Pada axis ni. P ni pun akan menyebabkan pada rotation pada arah Y. Kan? So, inilah dipanggil improper constraint. In some cases, sebagai contoh, in some cases, there may be as many unknown reaction as there are equation of equilibrium. In some cases, there may be as many unknown. Banyak unknown. Unknown reaction terlalu banyak. Unknown reaction terlalu banyak. As compared to equation of equilibrium. Equation of equilibrium, kita hanya ada 6 saja. Kan? Tapi, you punya unknown terlalu banyak. Sampai lebih daripada 6. So, you tak boleh selesaikan tu. Aha. However, if the support are not properly constrained, the body may become unstable. Nampak ni? For some loading cases, sebagai contoh kat sini. Dia letak roller kat sini, kemudian ada pin. Awak tahu pin, hasilkan dua forces. Eh, tadi dekat mula-mula saya beritahu awak pin satu force kan? Satu force reaction. Salah. Pin sebenarnya dua reaction. Kemudian, bila roller ada satu reaction. Di sini. Okay. Kemudian ada daya di luar P. Daya tu dipanggil P. Kalau awak lihat kat sini, dia tak ada preventive moment nak mengekalkan body ataupun beam ni dalam static. Kalau P ni arah ke sini, maksudnya dia beam ni akan try to moving ke bawah kan. So, penyelesaian untuk ni, awak rasa-rasa macam mana? Untuk problem kita yang ni, penyelesaian dia ialah sini boleh letak roller, tapi kat sini awak try fixkan dia. Fixkan dia. Bila fix, reaction force yang terhasil ialah kita ada satu moment yang restrict dia daripada dia tu beam ni turun ke bawah. Okay? Ini dipanggil improper constraint. Right? Seterusnya, example macam mana kita nak selesaikan problem 3D. Ini adalah simplify soalan yang telah diselesaikan ataupun yang telah diselesaikan lah. Selalunya soalan tu di dalam perkataan-perkataan, dia bagi problem, bagi dalam perkataan, beritahu satu road A, B punya panjang 6 meter. Okey, kemudian ada level dia lebih kurang 3 meter. Dia cerita lah panjang-panjang. Okey, cara nak menyelesaikan dia kalau awak lihat daripada Dr. Liu aja ke saya, awak kena tulis dulu given information that important to apa yang awak nak selesaikan. Kalau macam ini, the rod lah kita nak selesaikan kan. The rod supported by truss bearing at A. Ni sini ada bearing, kemudian ada cable BC kat sini, kemudian ada subjected 80 kN ke bawah forces. Kemudian dia tulis fine pula. Sama juga dalam soalan tu mesti dia ada tulis apa yang dia minta. Awak tulis fine ke sini. Fine reaction at the truss bearing A and B. Mungkin awak nak tulis dalam awak punya solution nanti reaction force. Mungkin awak nak tulis FA kan. FA berapa. Kemudian tension BC berapa. Inilah awak nak tulis. Nak cari. Kemudian baru selesaikan. Kena tulis given dulu. Apa information yang penting. Or try list upkan dulu. Kemudian tulis fine. Apa soalan tu minta? FA question mark TBC. Sebagai contoh lah. Ni TBC question mark. Baru awak try selesaikan dia. Barulah tulis formula-formula yang terlibat. Okay. Macam tu structured. Cara nak menyelesaikan soalan-soalan yang agak kritikal ataupun susah. Structured lah. Lebih structured. Kat sini dia bagi awak plan. Macam mana nak selesaikan dia. Use the established X, Y and Z axis. Sebagai contoh. Untuk soalan ni dia bagi awak siap-siap. Axis. X, Y dan Z. So, X, Y dan Z lah. Gunakan ni. Awak jangan reka-reka sendiri. Yang ini awak tak suka Z. Awak nak pakai X. Yang ini nak pakai Y. Yang ini nak pakai Z. Jangan.
Okey, selalunya soalan untuk 3D dia akan bagi awak axis. So gunakan axis tu. Okey. Use the established x, y and z, kemudian draw FBD. Draw FBD, free body diagram of the road. Apa important dekat free body diagram? External forces dengan moment. Okey. Write the force using scalar equation, kemudian last kali apply scalar equation of equivalent to solve for the unknowns. Kita lihat macam mana nak selesaikan soalan ni. Ni ideal dia, ideal sama ideal. Kemudian ini ialah dia punya FBD. Okey, awak tahu, awak tengok buku balik, awak tak ingat kan? Untuk general bearing. General bearing, moment yang terlibat di arah mana, kemudian force dia, ha ini. Lukis force AX AZ pada Z direction, sebab dia A ni kan, point A kan, AZ pada Z direction, AX pada X direction, kemudian moment A, moment pada titik A pada X direction, ha, tu pada axis tu, kemudian moment pada titik A in Z direction. Kemudian awak tahu kat sini tension ni hanya ada satu kabel saja, so dia force lah, ha, sini force. Alright, sekarang applying scalar equation of equilibrium. Macam mana nak apply? Awak lihat kat sini. Summation of Fx. Ada tak? Force pada arah X. Mana-mana force pada arah X, awak senaraikan. Yang ini, positif Ax. Alright. Ada lagi? Pada X direction, tak ada. So, dia equal to 0. Kemudian, ni Fx kan? Summation of Fy pada Y direction. Y, Y. Ini Y direction. Ada Y. Tak ada. So, kosong. Tak ada lah. So, summation of Fz pula. Sama kosong. Senaraikan dulu. Yang ada Z. Az. Sebab apa positif? Sebab dia Z direction. Kemudian anak-anak dia pun naik ke atas. Kita ambil dia positif Az. Kemudian mana lagi yang arah Z direction? BC. Kenapa kita letak dia positif? Sebab dia direction dia naik atas. FBC. Kemudian mana lagi yang Z direction? Tinggal F saja. So, kalau FBC, FBC naik ke atas ialah positif. So, F diturun ke bawah ialah negatif. So, 80 lah. 80 kN sama dengan kosong. Yang inilah. Kita tulis balik ni. Okay. Terusnya dah dapat tu, awak tulis equation dulu banyak-banyak. Sebab tu kita panggil equation. Jangan selesaikan dia dulu, tulis je dulu. Kemudian summation of moment pada arah X. Mana X? Summation of moment pada arah X. Ada tak? Ada. Ni 80, dia akan rotate pada 6 meter. Ambil ni 980 ni sebab dia turun bawah, ambil negatif, pusing di sini. Kemudian FBC pun akan rotate sini. Sama dengan berapa? Sebab apa kat sini tulis MY dahulu? Sebab dia simple lah. Kalau dia nak tulis MX sini panjang ni. Panjang ni equation dia. So tu nanti kat sebelah. So sepatutnya awak kena selesaikan ikut step lah. X dulu, Y baru Z. X dulu, Y baru Z. Sama juga dengan force. Awak try selesaikan dulu Fx, Fy, Fz. Kemudian selesaikan kat moment Mx, My, Mz. Okay. Try buat dia equation dia macam ni. Kalau Mx berapa, Mz berapa, My berapa. Kalau ni My, My minus 80. Minus 80. Yang ni turun bawah. Ni My. Ni Y kan? Y. Moment pada Y axis. Moment pada Y axis 80. Dia akan try rotate kat sini 80. Kemudian FBC akan rotate pada Y axis juga, berpusing macam tu. Tapi pada jarak 3 meter. Yang F tadi pada jarak 1.5 meter. So 80 kN minus turun bawah, darab 1.5 jarak dia, kemudian tambah force pada arah ke atas
jarak 3 meter sama dengan kosong. So you can simply dapat jawapan FBC ni lah, sebab dia hanya ada satu unknown saja dalam equation MY ni. So you can simply selesaikan dia 40 kN. Bila awak nampak balik kat sini, ada equation yang tadi, FZ tadi, AZ tambah FBC sama dengan tolak 80. So yang FBC ni boleh masukkan dalam ni, you dapatlah AZ kat sini. Okay. Kemudian untuk MX, tadi sebab apa dia skip MX? Sebab terlalu banyak unknowns. You boleh selesaikan MX kat sini, MAX, mana-mana force ataupun moment yang acting pada X direction. MAX, ambil saja nilai ni, kemudian tambah 40 kN arah bawah. Tadi awak dah tahu arah ke atas, awak dah tahu nak FBC ni 40 kN kan. So 40 dia akan darab dengan 6 ni, jarak ni, ni dia akan rotate pada sini X axis. Kemudian sama juga dengan ni, 80 ni dia akan rotate pada X axis. Yang ni axis awak. Ni darab 6 juga, yang ni pun darab 6 juga. Sebab apa? Dia perpendicular to your punya axis lah. So you akan dapat nilai moment resistif. Dapatlah nilai dia pada counter clockwise 240 kN. Kemudian MZ, berapa nilai dia? Ada tak daya pada MZ? Tak ada. Ambil ni saja sama dengan kosong. Dapat semudah membalikkan tangan. Okey. Pernah dengar semudah membalikkan tangan? Depan, belakang. Depan, belakang. Semudah membalikkan tangan. Example tu. Given, tengok dia tulis given lagi. Given, the uniform plate has a weight of 500 kN. Plate ni berat dia 500 kN, supported by 3 cable. Ada 3 cable. A, B dan C. The tension in each cable, find the tension in each cable. Find A, tension A, tension B dan tension C. Kita tahu dekat plate tu ada 200 kN. Tak tahulah apa yang daya tu, sama ada orang duduk ke, tapi tak bolehlah duduk. Sebab dia 200 kN, lebih kurang besar juga ni dia punya force dia. Kalau orang mungkin tak sampai 100 kilo, tak sampai 100 1000 Newton pun. Kan, orang 100 kilo, 1000 Newton lah. 1 kilo Newton ni kalau 2000 kilo Newton ni lebih kurang kereta lah kot. Okay. Use establish X and Y Z axis plan dia. X axis dah tiada, dah ada dah. Jangan mereka sendiri axis. Kemudian draw FBD untuk plate ni. Kemudian write the force using scalar equation. Kemudian apply, try selesaikan dia. Write dulu baru selesaikan dia. Okay. Mula-mula draw FBD. Inilah FBD dia, semudah ini saja. Dia tak, dia beritahu ada 500 kN berat plate tu, kemudian ada juga daya kat hujung kat sini 200 kN. Question, macam mana kita tahu 500 kN ni berada di 1.5 meter jarak daripada sini? Dia cakap weight kan. So bila weight, dia mesti ada tengah-tengah lah. Dia mesti ada tengah-tengah kat sini lah. So dia estimate 1.5 lah tengah-tengah tu. So inilah FBD dia. Ada TA pada opposite direction, TB opposite direction dan TC pada opposite direction of gravity. Okay. Kemudian awak try applying scalar equation. Mulakan daripada summation of moment, summation of force pada X direction. Ada tak? Tak ada. Kosong. Selesai. Summation of force pada Y direction. Ada tak? Tak ada. Kosong. Selesai. Sekarang summation of FZ sama dengan kosong. Try selesaikan dulu. Ada tak pada Z direction? Ada. So you senarikan lah. TA, TB, TC, tolak 500, tolak 200. Ha ni. Dapat. TA plus TB plus TC, tolak 200, tolak 500.
Kemudian summation of moment pada x direction, x axis, summation of moment pada x axis, ni x axis. Ada tak moment? Ada. Yang ni TB dah tak ada lah, tak ada perpendicular direction. Tapi TC ada, dia akan try to rotate pada x direction. Ni yang 500 ni akan di green eh. Green pakai green. Dia akan rotate pada sini. Yang 200 ni akan rotate pada sini. Yang orange akan rotate ke atas. Yang ni pada x axis, pada x axis ni, x axis awak, dia akan rotate macam tu lah. Gunakan dia punya distance yang betul, perpendicular distance yang betul. Okay, kalau TA ni mesti kena darab dengan 3 lah. Kalau 500 ni kena darab dengan 1.5. kalau TC nak kena darab dengan 3. Kalau 200 ni nak kena darab dengan 3. Okay, perpendicular distance of that force. So dapatlah MX awak yang ni. Kemudian selesaikan summation of MY, summation of moment pada Y axis, summation of moment pada Y axis. Ni Y axis awak, selesaikan dia. TA dah tak terlibat lah sebab dia tak ada pun. Yang ni akan bergerak. Padam dulu yang ni. Oops. TC pada Y, dia akan pusing ke arah sana. TB pun akan pusing ke arah sana. Manakala yang hijau ni, dia akan rotate counterclockwise pada Y axis. Ha. So you akan dapatlah yang ini, nilai ni. So perhatikan positif negatif tu. Positif kalau dia pointing downward, ambil negatif. Pointing downward, ambil negatif. Pointing upward, ambil positif saja. Semudah membalikkan tangan, kan? Semudah membalikkan tangan. Tapi kena berhati-hatilah. Berhati-hati bila menulis balik tu. Kalau awak nak selesaikan satu-satu soalan, mula-mula awak check FBD awak betul atau tidak. Berapa nilai forces, bukan berapa nilai forces, berapa forces yang reaction, forces yang ada, yang sepatutnya ada, kena ada, kena check tu balik. Kemudian direction of forces tu. Kemudian bila dah selesai FBD, kat sini yang awak nak kena check, double check lah positif dan negatif dia. Okay, bila dah selesai yang tu, barulah you try to solve it. Awak lihat kat sini, TA, TC ni boleh selesaikan, TB, TC ni boleh selesaikan, ni TA, TB, TC. So ni 3 unknown, 3 unknown, ni 2 unknown, ni 2 unknown, 2 unknown. Okay, kalau untuk selesaikan ketiga-tiga ni, boleh selesaikan bila ada 3 unknown, 3 equation. 3 unknown, 3 equation boleh selesaikan lah. So yang TB tolak TC ni awak selesaikan, masukkan kat TB kat sini. Kemudian TA, yang ini pun selesaikan, masuk kat dalam sini. So nanti awak akan dapat satu unknown saja kat sini, awak boleh selesaikan. Macam ni lah, dia terus selesaikan. TA equal to 450 tolak TC, equation 2 ni dia selesaikan. Kemudian equation 3, TB sama dengan 350 tolak TC. Okay, good. TA dengan TB ni masuk kat sini, masuk kat sini. So you akan dapat unknown satu saja dalam satu equation. So you boleh selesaikan. Bila you selesaikan, you akan dapat TC equal to 100 kN. Bila dapat TC, masukkan je lah nilai ni ke sini. Dapat TA dan TB. So TA 350 kN, TB 250 kN, dan TC 100 kN. Okay. Sebelum awak bergembira, sebab saya nak apply logik. Sebelum awak bergembira dapat jawapan awak, kan awak kira-kira, oh dapat, puas hati, seronok. Tapi kat mana logiknya daripada kepuasan awak mengira tu? Kat mana logiknya?
Awak lihat kat sini, TC 100, biar saya ingat dulu. TA, ABC eh. Saya ingat 350, 250, 100. Okey. Mana soalan? Mana soalan? Ni soalan dia. Saya nak apply logik akal ni. Okey, TA 100 betul ke? Tadi dah ingat dah. TA 350. TA 350 ni 250 ni 100. Semua dalam unit kilonewton, kilonewton, kilonewton. Okey. Atas semuanya atas. Okey, apa benda ni sebenarnya? Apa benda ni? 250 kilonewton ni. Sebagai contoh. Awak punya kabel A, B dan C tu semua sama. Boleh tahan sampai berapa 1000 kilonewton. Tak ada masalah. Tapi apa apa sebenarnya awak kira ni? Reaction dia kat situ. Okey. Kalau dia tergantung tergantung di shielding awak. So daya yang pada A tu 350 kilonewton. Tak nampak macam besar kan? Tak betul. Tapi awak bayangkan awak ada seorang pegang kat point A, seorang pegang kat point B, seorang pegang kat point C. Okey. So berat orang yang pegang kat 350 kilonewton tu dia lagi beratlah. Point A tu dia lagi beratlah 350 kilonewton nak mencapai benda ni statik. Statik. Ni. Sistem ni ataupun structure ni statik. So yang atas yang pegang tu 350 kilonewton lah. Berbanding orang yang berada di B, dia pegang 250 kilonewton. Sama juga dengan C, hanya 100 kilonewton. So at this point, awak nampaklah logik akalnya. Kenapa nak kena kira tiga reaction force ni. So kalau benda ni berada di shielding, dia tergantung di shielding, kalau benda ni tergantung di shielding, awak kena pastikan hook kat sini ataupun structure yang berada kat A ni dan B adalah sangat kukuh. Sebab dia akan carry 350 kilonewton. Sini akan carry 250 kilonewton berbanding dengan C hanya 100 kilonewton. Itu logiknya. Kalau awak nak design sesuatu pun sama. Awak kena pastikan maksimum hook kabel mesti lebih daripada daya yang you kira kat sini. Yang mana-mana yang you nampak tinggilah. Kalau tinggi dia kat sini 2000. So you, total hook yang you gunakan mesti lebih daripada 2000 lah. Okay. Ataupun shielding yang you buat tu mesti boleh tahan 2000 kilonewton. Aha. Di situ di mana awak kena apply benda tu. Kan kita agriculture kan. Agriculture lebih kepada application daripada theoretical. So semuanya application lah kita. Alright. Lupakan padam-padam tu saja. Okay, concept quiz. Almost finish. Kita almost finish. Concept quiz. The road AB is supported using two cable at A at B and a ball socket joint at A. The road AB ada two cable support pada point B. Ni cable dia. B and ni BE dan BD. Okay. Kemudian ada ball and socket joint. Ball and socket joint. Okay. How many unknown support reaction exist in this problem? How many unknowns? Unknown. Tadi kita dah belajar kan? How many unknown? Sini sebab dia ball and joint socket. Sini ada 3 unknown. Forces saja. Tak ada tak ada moment. Forces saja. Unknown. Kemudian sini pun unknown. So ada berapa unknown untuk force? 5 unknown. Ada moment tak?
one moment reaction. Sama ada, so ni ini dah dah tak boleh dikira lah ni. Ni tak boleh. Ni pun tak boleh sebab kita ada 5 forces. Sama ada satu moment, ada satu moment ataupun tak ada. Depannya di right. If nombor 2, if an additional couple moment in the vertical direction is applied to the road, if additional couple moment in the vertical direction is applied to the road AB, okay, at the point C, point C, mana point C? Di sini. Then what will be happen to the road? Dia cakap kat sini C ni ada vertical direction, vertical direction of moment. Mungkin di sinilah moment dia. Right. Okay, soalan dia, the road remain equilibrium. Okay, tadi memang dah equilibrium lah, tak ada moment ni kan. B, the road remain equilibrium as the ball and socket joint will provide the necessary resistive reaction. Jawapan ni mana? Jawapan ni mana? Jawapan dia ialah the road become unstable lah sebab ball and socket joint ni dia tak ada moment. Dia ada forces saja. Dia tak stable. Okay. Selesai yang tu. Kemudian ni group problem solving. Group problem solving. Problem solving. Kalau nak bagi problem kat group pun tak ada masalah. Tapi yang masalahnya ialah solution ni ada di sini. So yang ini lebih kurang contoh saja. Saya bacakan untuk awak juga. Ataupun you boleh try figure out sendirilah. Macam mana nak selesaikan ini. Jawapannya dah ada kat sini. You try figure out sendiri. Okay. Try to figure out sendiri. Ni ada attention quiz. You boleh jawab. Kalau you faham, kemudian letakkan jawapan you dalam Google Classroom. Keduanya ialah, untuk hari Rabu akan datang, kita akan masuk topik yang baru. So jangan lupa topik yang baru ataupun kita akan buat beberapa soalan daripada buku. Hari Rabu nanti saya decide sama ada kita perlu buat beberapa soalan daripada buku ataupun kita akan masuk topik baru. Sebab kita on short of time. Kita terlalu banyak masa diambil pada awal-awal tu. Sebab awal-awal tu sepatutnya mudah saja, tapi terlalu banyak masa yang diambil. So saya akan cuba lari dengan pantas dan try buat awak boleh kecap saya lah. Dengan saya buat beberapa soalan berserta solution, macam mana nak selesaikan dia. Okay, that's it for today. Thank you for your time to watch this video. Hopefully, anyone of you don't know how to comprehend this topic. You can, or you may contact me through WhatsApp, or you can come and see me. I can teach you in my room anytime. That's it for today. Thank you again. Hope last daripada saya. Cuba buat seberapa banyak soalan yang boleh tentang topik ini. Okay. Mungkin minggu hari Rabu ni kita akan buat soalan tentang topik ni. Sebab topik ni ialah dia basic. Sangat basic of static. Sangat basic of static. Kalau awak jumpa mana-mana akan datanglah. Mana-mana problem dia akan pergi balik kepada static awak. Okay. Based on your punya static knowledge. Kalau awak static, awak bagus, next tu tak ada masalah. Okay. Terima kasih. Share ni. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.